السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آت نفسي تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Alhamdulillah syukur kepada Allah Azza wa Jal Kerana dengan rahmat dan juga limpah kurnia yang Allah Ta'ala berikan Dapat kita sekali lagi malam ni menyambung perbahasan daripada risalah Fikhul Akbar Karangan Al-Imam Abu Hanifah Rahimahullahu Ta'ala Sambungan kita ialah pada muka surat yang ke-41 Iaitu di bawah tajuk Sifat Murka dan redha Allah Azza wa Jal Jadi kita tengok apa yang disebut dalam matan Oleh Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu ta'ala Wa ghadibahu wa ridahu sifatani min sifatillahi ta'ala Bila kaif Maksud dia kemurkaan dan keredaannya Adalah dari sifat-sifatnya tanpa cara yang diketahui jadi matan yang diberikan hanya panjang tu Perbahasan dia dalam huraian Kalau kita tengok apa yang dia sebut dia kata ini yani, tidak boleh dikemukakan pertanyaan Bagaimana keadaan sifat-sifatnya Maknanya Al-Imam Abu Hanifah menutup semua ruang Yang boleh dijana oleh akal manusia untuk berfikir Tentang sifat-sifat Allah yang menyerupai dengan sifat-sifat manusia menyerupai dari segi perkataan yang diguna untuk menerangkan tapi bukan menyerupai dari segi hakikat yang dah kita bahaskan sebelum ni iaitu Allah Ta'ala itu maha mendengar Allah Ta'ala itu maha melihat Allah Ta'ala itu hidup tak kiralah sifat tu ialah sifat zatiyah ataupun sifat fi'liyah Perbahasannya di sini nak beritahu bila mana perkataan tu berkongsi antara Tuhan dan makhluk. Tuhan ada mendengar, kita pun ada mendengar. Tapi hakikat mendengar Tuhan dan makhluk jelas berbeza. Berkongsi perkataan bukan bermakna satu hakikat. Tapi ia hanyalah penerangan untuk kita faham. Okay. Jadi perbahasan kita malam ni nak cerita tentang murka. Ghadib maksudnya murka. Ghadiba ataupun ghadaba Redha, ...masa Melayu kita pun sebut redha. Maknanya dia suka, maknanya dia mengiyakan. Dia tak ambil apa-apa tindakan. Bila mana satu orang makhluk tu buat sesuatu, dia suka apa yang makhluk tu buat, maka itu disebut dengan dengan redha. Dalam huraian dia sebut lagi, kita mengsabitkan bahawa bagi Allah Azza wa Jal... sifat redha dan murka secara hakiki yang layak dengannya. Macam mana Tuhan redha? Macam mana Tuhan murka tak diketahui Tapi sifat tu ada padanya Tanpa kaifiat yang diketahui Mensabitkan perkara ini kepada Allah Tidak bererti menisbahkan kekurangan dan keserupaan dengan makhluk Bila mana Allah Ta'ala ada reda Ada murka Bukan menunjukkan Allah Ta'ala itu ada emosi macam manusia Manusia dia reda, dia murka Murka tu bahasa rasmi Bahasa kita Biasa-biasa kita akan kata marah Manusia ada marah Tuhan pun ada marah Tapi biasa kita guna untuk Tuhan ni kita sebut murka okay. Murka Tuhan, marah Tuhan Murka manusia, marah manusia Tidak didorongi oleh emosi Manusia dia didorongi oleh emosi Tapi Tuhan dia bukan datang daripada emosi Dalam bahasa Arab dia panggil atifah Ataupun awatif iaitu satu perasaan yang ada dalam diri manusia sebab manusia ni dia terdiri daripada beberapa komponen antaranya ialah jasad yang kedua ialah roh jasad dan roh kedua-duanya ada dalam tubuh badan manusia okay. jasad kita boleh trace kita boleh check kita pergi hospital kita x-ray kita akan tengok dalam jasad manusia ni ada rongga-rongganya ada organ-organ dalaman yang kedua dalam komponen manusia ialah roh. Roh itu ada perasaan, roh itu ada sanubari, roh itu ada lintasan. Yang ni tak boleh di trace dengan ujian makmal. Boleh kata benda tu ada, tapi tak tahu macam mana dia berfungsi. Bila mana manusia dia berfikir, lalu sesuatu dalam fikiran dia, dia lalu dekat mana? Adakah laluan tu boleh dikesan melalui degupan jantung? Tidak diketahui, sebab itu ialah komponen yang pelik pada tubuh badan manusia. Sebab tu bila mana golongan Yahudi memberikan beberapa soalan pada Nabi, beberapa soalan pada musyrikin Mekah untuk tanya pada Nabi untuk membuktikan Nabi itu seorang nabi ataupun tidak. Okey. Jadi antara soalan yang ditanyakan oleh Quraisy setelah dapat maklumat pada Nabi ialah tanya tentang roh. Kita baca surah Al-Isra Allah Taala sebut yas'alunaka 'anil ruh mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang roh kulir ruhu min amri rabbi katakanlah roh itu daripada urusan Tuhan tak diketahui tak diketahui macam mana roh tu dia berinteraksi ataupun dia hidup tapi dia memang ada okay. jadi itu pun satu keajaiban yang Allah Taala cipta pada makhluk okey jadi apatah lagi nak samakan murka redha marah sukanya Allah Taala itu dengan makhluk itu jauh sekali. Okay. Cuma nak katanya bila mana sifat ni ada ia tidak mengurangkan. Sebab manusia ni kalau dia terlampau marah, orang sebut baran. Cengeng sangat. Orang tak suka sifat macam tu. Tapi Allah Taala kalau dia ada marah, dia tidak mengurangkan ketuhanan dia, tidak mengurangkan kehebatan dia. Sebab tu ada satu isu dulu. Sensitif sikit saya sebut. Okay. Dulu almarhum Tuan guru, ni Abdul Aziz Nikmat dia pernah sebut bila mana dia tafsirkan sifat Allah yang ber, yang berbunyi Al Jabbar. Kita belajar dalam Al Asmaul Husna Al Jabbar, dia terjemah Samsung. Tontop, mungkin ingat tahun awal 2000 dulu. Okay. Dia kata Allah Taala itu something Kecoh. Sebenarnya isu itu ialah isu common, biasa. Tapi dengan sebab waktu tu, orang kata apa? Sengit dalam isu politik ni dia naik sampai ke parlimen nak bahas tentang isu tu yang pastinya kalau dia terjemah dengan bahasa daerah Al-Jabbar itu dengan something ianya tidak beri apa-apa problem pun pada pada sifat Tuhan sebab memang Jabbar dalam bahasa Arab ni maksudnya lah orang yang berkuasa orang yang hebat Jabbarin kita pernah tengok dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut Jabbarin iaitu orang-orang yang ada sifat bengis maknanya Allah Ta'ala tu ada sifat bengis dalam bahasa Arab dia ada part ataupun bahagian yang disebut dengan nama balarah dan dalam balarah ni dia sebut ataupun ada satu part kita belajar ilmu balarah ni bahasa Arab ni ada tiga komponen ilmu nahu, ilmu saraf dan ilmu balarah ilmu nahu ialah ilmu berkaitan dengan pembarisan akhir setiap kalimah ilmu nahu ni ialah ilmu untuk kita belajar nak baca baris bagi betul itu bahasa Arab yang kedua ilmu saraf. Saraf ni ialah belajar perkembangan perkataan tu. Daripada tiga huruf jadi lima huruf, jadi enam huruf yang disebut dengan mizan sarfi. Ni orang belajar bahasa Arab dia tahu. Yang ketiga ialah balaghah. Balaghah ni kita sebut dengan bahasa Melayu kita ialah sastra. Yaitu perkataan-perkataan yang memerlukan penelitian. Bila mana kita sebut Allah Taala itu jabbar, ianya ialah bahagian pada balaghah Ianya bahagian daripada musyakalah dalam ilmu balaghah. Ini saya sebut dalam sikit. Musyakalah ni ialah perkongsian perkataan makhluk dan Tuhan. Perkataan tu sama. Manusia dia ada sifat jabbar. Tuhan pun ada sifat jabbar. Tapi jabbarnya manusia tidak disukai. Tapi jabbarnya Allah Taala tidak ada apa-apa problem. Mana manusia tu kalau dia sifat bengis, dia sifat cengeng sangat, baran orang tak suka sifat macam tu. Tapi kalau Tuhan dia ada sifat tu Tidak ada hak untuk makhluk membenci Tuhan Hanya kerana alasan Tuhan tu ada sifat something Jadi penterjemahan Jabar kepada something Tidak beri apa-apa isu pun Cuma pada waktu itu Dia ada problem sikit pada waktu itu Sebab kebiasaan orang tak pernah dengar Dan kebiasaannya orang tak pernah Cakap dengan bahasa Bahasa macam tu ha, Tapi sebenarnya dia bukan Perbahasan yang salah ataupun silap Cuma kadang-kadang orang terkejut lah bila mana sebut perkataan Allah Ta'ala itu samsing. Sebab kita faham samsing ni lah orang-orang yang suka cari pasal dengan orang. Suka bergaduh dengan orang. Atau kita sebut dengan alung apa-apa semua. Okay. Tapi samsingnya Tuhan bukan samsing yang seperti mana yang ada pada makhluk. Jadi dia tak beri apa-apa problem. Marahnya Tuhan tidak boleh makhluk pertikai. Macam marahnya manusia, kita marah orang, orang boleh pertikai marah kita. Tapi marahnya Tuhan tidak boleh dipertikaikan. Macam mana marahnya Tuhan tak diketahui, tidak dibahas keiviyaknya. Nah, jadi itu yang nak dibahas oleh Ali Imam Abu Hanifah dalam perbahasan yang disebut pada malam ni. Okay. Muka surat yang ke 42. Dia datangkan dalil-dalil yang menyebutkan tentang reda dan marah Allah Taala itu. Murka dan juga reda Allah Taala. Surah Al Bayyinah ayat yang ke 8. رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْ Allah Ta'ala reda kepada mereka Dan mereka pun reda kepadanya Itu ialah penisbatan Ataupun penisbahan Adanya sifat reda bagi Allah Azza wa Jal Kemudian ayat yang ke-6 surah Al-Fatih Allah Ta'ala sebut وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنْهَنَّمْ saat مَصِيرًا Allah Ta'ala murka mereka dan laknat mereka serta menyediakan bagi mereka itu neraka jahannam sedang neraka jahanam itu ialah seburuk-buruk tempat kembali maknanya bila mana Quran sebut ada perkataan itu kita tak boleh nafikan benda tu benda tu memang ada cuma macam saya sebut sebelum ni bila mana sampai pada ayat-ayat mutasyabihat dan bila mana perbahasan akidah ni dah luas orang Islam yang masuk Islam orang yang masuk Islam bukan hanya bangsa Arab tapi sudah menjangkau orang yang tidak bercakap dengan bahasa Arab dan orang yang tak bercakap dengan bahasa Arab tu waktu dia masuk Islam mereka pun menyimpan tamadun yang hebat jadi waktu mereka nak bahas tentang ketuhanan mereka akan terkesan dengan perbahasan lama dia orang macam kita sebut sebelum ni lah bila mana orang-orang di tamadun Mesopotamia ataupun Parsi masuk Islam terutamanya pada zaman Umar Al-Khattab besar-besaran orang-orang Parsi masuk Islam pertama masuk kerana memang tahu Islam tu benar. Yang kedua takut kepada Umar. Jadi dia orang masuk Islam. Sebab tu kalau kita baca dalam sirah ketika mana berlakunya perluasan kuasa pada zaman Umar Al-Khattab, dia jadi Amirul Mukminin antara tentangan yang dilalui oleh Umar ialah nak sampaikan Islam pada tempat-tempat orang-orang Parsi. Sebab Parsi ni agama Majusi. Majusi ni kita tahu ialah agama yang menyembah api dan pada agama tu ada dua unsur ketuhanan iaitu Tuhan yang dinamakan dengan Ahriman dan juga Yazdan Ahriman ni Tuhan yang baik Yazdan Tuhan yang jahat kalau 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 tak silap lah mungkin Yazdan tu Tuhan yang baik macam itulah tapi nak katanya dia ada dua unsur yang tu pada agama majusi dan dia orang sebelum terima Islam dia orang ni ada pemikir-pemikir yang hebat yang duk fikir tentang bab-bab yang raib ni sebab tu kita kena tahu agama-agama sebelum keluarnya dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah ni agama-agama besar dunia Kristian, Yahudi, Majusi, agama-agama animisma, mereka fikir tentang bab benda-benda ghaib ni. Cuma mereka fikir dengan cara tanpa ada bimbingan wahyu. Datang Islam dia ada package... cerita tentang ilmu ghaib ni, benda ghaib ni. Bahkan mengisbatkan imannya orang tu dengan percaya benda ghaib, tapi dia ada border, dia ada sempadan bukan fikir melalut, gelong tak tahu ke mana melainkan fikir itu berpayung dan duduk di bawah wahyu okay. jadi bila mana Quran dia cerita macam tu dia nak kata bahawasanya benda tu ada dan macam saya sebut tadi pada zaman Umar Al-Khattab bila mana perluasan agama Islam ni sampai pada orang Parsi Orang Parsi pula pada waktu tu dah ada tamadun yang hebat, jadi dia akan ambil masa pertentangan antara agama lama dengan agama baru. Dan benda tu normal. Dan kita pun tahu pada zaman Umar, sebahagian mereka orang Parsi masuk Islam kerana takutkan Umar Al-Khattab. Antaranya ialah salah seorang daripada daripada Gabenor Gabenor Parsi. Nama dia Hormuzan. Duduk di kawasan nama dia Turtas di kawasan Iraq dan Iran masuk Islam para ahli ahli sejarah ada dua kumpulan ada yang kata Hormuzan ni masuk Islam memang betul dia masuk Islam yang kedua ada yang kata dia masuk Islam kerana dia takutkan Umar sebab ada beberapa catatan sejarah menunjukkan Hormuzan antara orang yang juga bersekongkol dengan pembunuh Umar Al-Khattab sebab dia masuk Islam dia takut pada Umar cuma cari peluang kat mana aku nak bunuh ataupun nak jatuhkan Umar Al-Khattab cuma saya nak katanya Masuk Islam, orang-orang Parsi ni dia membuka dimensi baru dalam perbahasan akidah. Sebab itulah kita tengok sampai ke zaman sekarang ni adanya bab kita panggil sebagai ilmu falsafah ataupun ilmu kalam. Yang mana pada ilmu tu dia bahas bab ketuhanan, ada yang bahas melalut, ada yang buat disiplin ilmu yang bagus untuk membahas tentang benda-benda metafizik ni. Dia seimbangkan antara wahyu dan juga akal. Okay. Kemudian kita tengok dalam permasalahan ini muka surat 42 hendaklah kita mensifatkan Allah apa yang dia sifatkan untuk dirinya seperti mana yang ada dalam Al-Quran itu ialah clear cut kaedah paling mudah untuk kita berinteraksi dengan apa-apa saja sifat Tuhan kita terima kita terjemahkan dalam bahasa kita yang kita faham Ghadib makna dia murka ataupun marah Reda maknanya suka ataupun reda lah dalam bahasa Melayu kita Dan kita tak fikir macam mana Tuhan melakukan proses redha dia dan macam mana Tuhan melakukan proses murka dia sebab kita tak bincang kaifiat tapi kita tahu Tuhan ada sifat tu okey seterusnya sifat mencipta dan hubungannya dengan sifat-sifat yang lain okey matan seterusnya khalaqallahu ta'ala al الْأَشْيَاءَ la min شَيْءٍ wa kana تَعَالَى ta'ala wa kana عَالِمًا ta'ala 'aliman fil azal bil قبل قونها وهو الذي قدر الأشياء وقضاها ولا يكون في الدنيا ولا في الآخرة شيء إلا بمشيئته وعلمه وقضائه وقدرته وقدره وكتبه في اللوح المحفوظ ولكن كتبه بالوصف لا بالحكم مقصوده okay. apa maksud dia خلق الله تعالى الأشياء لا من شيء الله تعالى Telah mencipta benda-benda daripada tiada dan Allah Taala mengetahui sejak azali lagi tentang benda-benda sebelum kewujudannya lagi. Wakar Allah Taala aliman fil azal bil asya' qabla kauniha. Sebelum Tuhan cipta makhluk ni, Dia dah tahu apa makhluk akan buat, apa yang akan jadi pada makhluk. Hatta yang kita lalui pada hari ini, peristiwa kita pada malam ni ni kita dengar kuliah kita duduk dalam majlis ni pun, dia sudah diketahui, sudah ada dalam pengetahuan Tuhan sebelum adanya yang namanya makhluk. Maknanya waktu zat Tuhan itu tunggal, belum ada apa-apa makhluk lagi. Benda tu dah ada pada Allah Azza wa Jalla. Wa Huwal ladhi al asya'a wa qadhaha. Dialah yang menentukan takdir dan qada sesuatu, setiap sesuatu wala yakunu fid dunya wala fil akhirah tidak ada sesuatu pun di dunia dan di akhirat kecuali ada dengan kehendaknya illa bima syiatihi masyiatihi itu maksudnya kehendaknya wa ilmihi dan juga ilmunya wa qada'ihi wa qadarihi ilmunya keputusannya takdirnya ketetapannya wa katabahu fil lawhil mahfuz dan semua itu telah tertulis di loh mahfuz walakin katabahun bil was akan tetapi ditulis itu dengan sifat La bil hukmi Tidak ditulis ia dengan hukum Nanti kita akan tengok Apa maksud penulisan takdir, qadak, qadar Yang Allah Ta'ala tetapkan pada semua makhluk Dengan wasf Iaitu dengan sifat Tidak dengan hukum Nanti kita akan bahas okay. Huraian dia Allah Ta'ala mencipta setiap sesuatu Daripada tiada Dan Allah Azza wa Jal Maha mengetahui tentangnya Dalam keadaan ia belum ada yang tu clear Dia tahu sebelum segala sesuatu ni wujud Sebagaimana setelah adanya Ini menunjukkan bahawa sesuatu sebelum adanya Sesudah ada dan setelah tiada Termasuk dalam ta'aluk ilmu Allah Iaitu dalam maklumat okay. Poin dia mudahnya Ataupun bahasa paling mudah untuk dia sebut Semua ni sudah berada dalam pengetahuannya Cerita matan ni ialah cerita nak kata Allah Ta'ala itu alim, khabir. Dia maha mengetahui segala benda-benda besar. Dia pun maha mengetahui benda-benda kecil. Maknanya Allah Ta'ala itu dia tahu dia akan buat makhluk. Dia akan ada jin. Dia akan ada malaikat. Dia akan ada manusia. Dan pada kalangan manusia tu ada pecahan bangsa-bangsanya. Dan manusia tu akan duduk atas muka bumi Muka bumi tu terbahagi pada benua sekian-sekian Duduk di daratan ni, duduk di kawasan ni Itu semua dalam ilmu Tuhan Termasuklah benda-benda kecil Iaitu berapa dalam sehari Daun kering yang gugur Berapa dalam sehari titisan hujan yang akan berlaku Di atas semua semesta alam ini Mana nak kata itu sifat yang ada pada Allah Azza wa Jal Muka surat yang ke-43 semua perkara ini tidak tersembunyi Maknanya tidak terhalang oleh Allah Azza wa Jalla untuk mengetahuinya Ataupun dia stuck Dia tak boleh nak agak lagi Sehingga ada manusia Dia bukan macam kita Kita rancang, rancang, rancang Kita buat perancangan Kita tak boleh nak expect benda tu exactly berlaku seperti mana perancangan Tapi Allah Ta'ala tidak seperti itu okay. Firmannya surah Al-Qamar ayat yang ke-49 Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar Sesungguhnya kami menciptakan tiap-tiap sesuatu itu Sesuai menurut takdir yang telah ditentukan Maknanya tidak ada dalam Susunan perancangan Tuhan ni Apa yang kita sebut dengan perkataan Kebetulan Tidak ada Maknanya tiba-tiba terjadi Tidak Tiba-tiba tu -tiba ada pada kita Tidak ada pada pada makhluk Seterusnya surah Al-Furqan ayat yang kedua wa khalaqa kulla shay'in fa qaddarahu dan dialah yang menciptakan tiap-tiap sesuatu lalu menentukan keadaan makhluk-makhluk itu dengan ketentuan takdir yang sempurna maknanya kadar perbahasan kita pada malam ni ialah nak cerita tentang Allah Taala itu dia dah siapkan takdir qada dan qadar takdir ni ialah semua perancangan qada ni ialah ketentuan Kadar ni ialah bahagian yang akan makhluk tu terima. Qadda dan juga Qadar okay. Dan sebelum pada kita masuk Konsep yang akan disebut dalam buku kita ni Saya nak cerita secara sepintas lalu dulu Dalam perbahasan kitab-kitab akidah Yang mutaakhir Yang dekat dengan zaman kita Mereka akan bahas Qadda dan Qadar Qadda dan Qadar Kitab-kitab awal Dia cuma bahas Qadar Sebab dalam Quran hanya sebut Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar dan ayat yang ke dua ni surah furqan ni faqaddarahu taqdir ulama-ulama yang awal 300 tahun yang awal mereka hanya sebut qadar qadar tu mewakili qada dan qadar ulama mutaakhir dia bagi lagi qada lain qadar lain qada pula ada dua bahagian qada mubram dan juga qada muallaq itu ada perbahasan Cuma itu tak penting untuk kita bahas pada malam ni. Bukan tak penting. Cuma saya rasa tak perlu untuk kita bahas dalam. Cuma kita tahu bahawasanya benda tu ada dalam perancangan Tuhan. Just kita dah yakin Tuhan tu tahu semua sekali sebelum segala benda ni berlaku, clear lah seorang tu sebagai orang yang beriman pada Allah Ta'ala, clear untuk orang tu mengetahui dan dia percaya pada diri dia, Tuhan itu maha mengetahui. Okay. Kemudian kita tengok dalam muka surat 43. Empat peringkat iman dengan qadak dan qadar. Berdasarkan kepada kenyataan ini, terdapat empat peringkat dalam beriman dengan qadar dan qadar okay. Jadi dia bahagikan empat peringkat Beriman dengan qadar dan qadar Yang pertama Beriman dengan ilmu Allah yang azali tentang segala sesuatu Sebelum kewujudannya Termasuk perbuatan hamba yang belum dikerjakan Maknanya semua benda yang berlaku sekarang ni Yang dah lepas Sekarang yang akan datang belum berlaku lagi Itu semuanya ilmu azali Tuhan Ilmu azali maksudnya apa? Kekal tidak boleh dibahas bila bermulanya mabda dia bila permulaan dia bila tak tahu cuma yang kita tahu Tuhan dah tahu semua benda tu tu yang pertama peringkat pertama peringkat yang kedua Allah Taala catat di Loh Mahfuz lepas Tuhan dah rancang semua perancangan dia catat apa keperluan catat wallahu alam kita tak tahu kenapa Tuhan catat di Loh Mahfuz kenapa Tuhan wujudkan Loh Mahfuz sebahagian para ulama dia cari hikmah Kenapa Tuhan ni dia tulis semua benda yang dia rancang di loh mahfuz? Nak tunjuk dia ialah Tuhan, dia juga raja, dia juga raja bagi segala raja dan dia ada sistem dalam pentadbiran dia. Sebagaimana pemimpin-pemimpin atas dunia daripada kalangan manusia, bila mana mereka nak buat sesuatu, mereka dah tulis tahun ni kita nak buat apa. Walaupun tak jadi. Jadi itu ialah bahagian daripada kesempurnaan pentadbiran. Kesempurnaan. Kalau dia tak tulis pun tak ada masalah pun. Cuma nak kata Tuhan ni dia tersusun. Dia ada tertib dia. Okey. Yang kedua, yang ketiga, beriman dengan kehendak Allah yang meliputi segala makhluk dan kudratnya yang maha sempurna. Yang ketiga ialah kita beriman Allah Taala akan menjalankan segala ketentuan yang telah dia letakkan ...sesuai dengan apa yang telah termaktub... ...di loh mahfuz... ...dan dia akan jalankan dengan kudrat dia. Yang keempat. Allah Ta'ala mengadakan semua makhluk... ...dan perbuatan-perbuatan mereka. Dan dialah pencipta yang mutlak. maknanya Allah Ta'ala jalankan semua. Allah Ta'ala jalankan semua. Sekarang ni kita nak bahas takdir yang tertulis. Hakikat takdir yang ditulis itu adalah... ...keterangan tentang apa yang akan terjadi... Bukan sebagai perintah arahan supaya terjadi demikian. Ini yang orang selalu silap faham. Okay. Tuhan beri pada kita kuasa pilih. Itu benda yang dipersetujui oleh ulama' Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita ni ada kudrat, ada iradat juga. Tuhan pun ada kudrat, ada iradat. Kudrat tu maksud dia kemampuan, iradat tu maksud dia kehendak. Kita mampu dan kita berkehendak. Ada orang dia berkehendak tapi dia tak mampu. Okey. Cuma makhluk ni terbatas. Tuhan kalau dia berkehendak, dia mampu. Confirm dia mampu. Macam kita kehendak kita tinggi. Saya bagi contoh mudah. Kehendak tinggi. Kerja gaji sikit je, tapi kehendak macam orang gaji mahal. Kita ada kehendak, berkehendak tu mampu. Boleh berkehendak, tapi untuk merealisasikan kehendak, tergantung pada orang. Ada orang dia okey? Ada orang dia boleh dapat apa yang dia kehendaki. Tapi Tuhan dia tak ada istilah. Kena tunggu 2 3 tahun lagi kok baru okey aku boleh buat benda ni. Ha, yang tu tak ada pada Tuhan. Yang tu ada pada kita. Kita nak beli sesuatu, nak buat sesuatu, nak rancang sesuatu, kita ada fasa-fasa. Kita tak boleh buat on the spot. Yang ni lah yang kita sebut sebagai kodrat dan iradat Tuhan itu kun fayakun. Kalau dia nak, dia berkehendak, dia akan boleh buat. Tanpa dia perlu fikir, tanpa dia perlu ambil masa, tanpa dia perlu analisis, dia tengok angle ni, angle ni, angle ni baru boleh buat, tak perlu, itu sifat makhluk sahaja ok, kita tengok dalam ni dia sebut sebagai contoh, terjadinya maksiat pada hamba itu ditulis bukan sebagai apa yang dia arahkan supaya lakukan tetapi apa yang akan dilakukan nanti dengan pilihan dan usahanya okay. saya nak bagi gambaran yang paling mudah loh mahfuz ni loh maksud dia papan mahfuz maksudnya terpelihara macam mana papan tu? tak diketahui adakah macam whiteboard jauh sekali tak diketahui dan tak wajib pun untuk kita tahu dan tak wajib pun untuk kita fikir just kita tahu Tuhan bila mana dia dengan ilmu azali dia dia tulis di loh mahfuz kat mana loh mahfuz tak perlu tak perlu pun kita pergi naik dan kita kena fikir loh mahfuz tu di mana cuma fungsi loh mahfuz ni dia akan tercatat padanya semua ketentuan Tuhan mengikut pilihan makhluk saya ulang sekali lagi di loh mahfuz dia tertulis semua ketentuan Tuhan mengikut pilihan makhluk okay. maknanya yang ada di loh mahfuz tu bukan benda yang confirm tetap akan berlaku pada kita tapi ianya ialah orang kata apa macam satu orang kata apa dokumentasi awal maknanya kalau orang tu pilih yang ni dia akan jadi macam ni kalau orang tu pilih sebaliknya, dia akan jadi macam lain. Dua-dua ada di loh mahfuz. Contoh, satu orang tu kalau dia baik, okay. ini dia punya sifat ataupun dia punya takdir kalau dia pilih jalan baik. Kalau dia buruk, okay. ini dia punya takdir dia. Okay. Maknanya dua-dua ada pada manusia. Ada pada loh mahfuz. Kita yang pilih sebab Tuhan dah beri kita kuasa pilih. Kita tak macam Qadariyah, kita tak macam Murjiah, yang mengatakan tidak ada kadar langsung melainkan kita yang pilih sebahagian yang lain pula kata macam murjiah kita tak ada kuasa pilih kita ni berjalan sesuai dengan apa yang Tuhan tetapkan ada kelompok yang tolak terus Tuhan saja yang urus hatta kita kena raka pun bukan kerana kerana silap kita tapi kerana memang itu perancangan Tuhan tak betul sebab Tuhan dah beri kuasa pilih dan Tuhan dah beri kepada kita panca indera Tuhan dah beri pada kita bermacam-macam pancang idrah untuk kamu pilih. Di loh mahfuz tu ada dua pilihan. Bukanlah Tuhan tak tahu kita nak pilih mana satu. Tuhan dah tahu. Cuma nak kata dia punya dokumentasi perancangan, dokumentasi maklumat tu clear di situ. Ha, maknanya kalau kita boleh bayangkan dia sebuah pengkalan data yang besar. Tapi tak boleh bayang lah. Saya nak, saya nak andaikan saja, nak beri anda yang mudah. Maknanya loh mahfuz itu ialah sebuah pengkalan data Tuhan. Dia pun makhluk. Loh mahfuz tu makhluk. Okay. Kalau Tuhan nak hapuskan benda tu pun boleh. Kalau Tuhan nak buat tidak seperti mana yang ada dalam loh mahfuz pun boleh. Tapi dia dah kata, dia tak akan mungkiri janji dia. Dia tak akan buat berlawanan dengan apa yang dia dia sampaikan kepada makhluk. Kalau dia kata dia akan buat ikut loh mahfuz, dia akan buat. Dia tak akan kecoh kita. Tak akan berlaku. Sebab itu bukan sifat Tuhan. Tapi kalau dia nak tipu kita pun, kalau Tuhan nak tipu kita, kita tak ada hak untuk petikan ini andaian je lah dalam mazhab Abu Hanifah dia sebut tentang benda ni okay. maknanya kalau Tuhan nak tipu kita last sekali sampai di akhirat rupa-rupanya yang buat baik ke neraka yang buat jahat ke syurga boleh tak boleh buat? boleh buat tapi dia tak akan buat lah macam tu sebab itu bukan sifat dia itu bukan daripada sifat Tuhan cuma nak kata dia boleh buat tak? dia boleh kalau dia nak buat dia akan di, dia akan ditimpa rasa bersalah pada makhluk? tak ada dia bukan macam kita kita menipu Tiba-tiba kita jalankan seperti mana yang tak sepatutnya kita janji dulu. Kita ditimpa rasa bersalah. Kita malu. Bagi Tuhan dia tak ada benda tu. Ha, ini konsep yang kita kena faham dalam bab akidah. Okay. Maknanya kalau orang tu baik, dia akan ada laluan dan saluran dia. Kalau orang tu pilih jahat, dia akan ada laluan dan saluran dia. Maknanya itu semua benda yang ada. Maknanya macam mana satu orang tu dia nak dapat rezeki, dia nak dapat makanan sampai ke mulut dia ada orang kerja ada orang pilih tak kerja dia tipu orang dua-dua hipotesis kepada orang oh kata apa jalan untuk dia dapat makanan tu ada di loh mahfuz ada orang dia nak makan dengan cara dia kerja dia tak tipu orang dia dapat makan ada orang dia nak makan dengan cara tipu dia mencuri dia pun dapat makan kedua-dua tu ada yang memilih ialah kita dan waktu kita pilih Tuhan tahu sebab apa Tuhan biarkan kita pilih ikut sekati dia lah sebab dia Tuhan ini antara benda yang Qadariyah dengan murjiah Dia duduk bergaduh di isu ni Dia kata kenapa Tuhan biarkan kita pilih Akhirnya dia orang stres Dia orang pun buat conclusion Sebenarnya kita bukan ada kuasa pilih pun Kita berjalan sesuai Ikut seperti mana yang dia dah tetapkan Itu Tuhan Yang kedua pula kata tak Ni semua karut Sebenarnya kita yang pilih Waktu kita pilih Tuhan pun tak tahu apa yang kita nak pilih Itu pun karut juga okay. Maksudnya kita berada di pertengahan Ahlus sunnah wal jamaah dia ada di pertengahan Tuhan beri kuasa pilih Kita boleh pilih apa yang kita nak Tapi waktu kita pilih Dan apa yang nak kita pilih Sedia dalam ilmunya Sudah ada dalam ilmunya Itu yang dipegang oleh Para ulama muktabar Ataupun disebut sebagai ahlus sunnah wal jamaah. okay. Seterusnya kita tengok Pada muka surat yang ke 43 tu Saya rasa tak perlu rekod dah clear takdir yang tertulis sudah clear tak perlu tak perlu bahas kalau tuan nak baca pun boleh baca sendiri apa yang dah saya sebut tu jabariyah murjiah apa semua tu ialah apa yang dah kita clearkan tadi muka surat 44 qada dan qadar azali wal qada wal qadaru wal masyiatu sifatuhu fil azal bila kaif ni lebih kurang pada perbahasan murka dan juga redha tadi qada dan takdir dan kehendak adalah sifat-sifat Allah sejak azali tanpa kaifiat huraiannya yakni ketiga-tiga sifat ini adalah sifat azali sabit berdasarkan al-Quran dan as-sunnah dan kita tidak mengetahuinya maknanya Tuhan dia ada dia ada qada qada ni maksud dia ketetapan hukum yang muktamad ketetapan hukum yang muktamad yang tak berubah sebab tu dalam kehakiman kehakiman dalam bahasa Arab dipanggil dia panggil benda, dairatul qada kan kalau kita di Perlis dipanggil darul qada belakang jaib tu mahkamah eh, syariah tu darul qadak maknanya maksud dia keputusan kalau dah keluar daripada bangunan tu muktamad anda tak boleh ubah ini benda yang berlaku dan ada dalam dalam percaturan Tuhan pada makhluk contoh Tuhan takdirkan kita qadakkan kita sebagai seorang lelaki dia tak akan berubah sampai hari kiamat kamu membawa jantina lelaki clear sampai hari kiamat kalau kamu ubah pun Orang akan tahu kamu lelaki juga Ada oh. orang dia nak ubah Tak apalah Ikut sekati dia lah Hukum tu memang tak boleh Okey Ataupun bangsa Contoh Dia lahir dalam bangsa Melayu Melayulah dia sampai dia mati Dia tak akan jadi Arab tiba-tiba Patah balik jadi India Naik balik jadi China Tak akan berlaku Itu kagak Ketentuan Yang ni tak akan berubah Tapi Dia orang cerdik dengan orang pandai Yang tu takdir Yang tu takdir Takdir macam tak. mana? Kita pilih dia cerdik dengan sebab dia ambil jalan untuk jadi cerdik dia belajar bagi elok dia faham semua benda dia cerdik pilihan kedua iaitu dia tak nak jadi cerdik dia nak kekal dengan dengan bodoh dia tu dan dia tak nak upgrade diri keluar daripada perut mak dia nak kekal tak pandang menulis tak pandang baca dia nak kekal itu pilihan dia sebab tu inilah benda yang manusia kena faham orang kena faham setiap orang yang nak berubah yang nak berganjak dari satu satu tempat ke satu tempat dia kena tahu itu laluan sebab tu neraca hidup kita ni dua syariatullah dan kedua sunatullah syariatullah ialah dalil-dalil dalam al-Quran dalil-dalil dalam hadis hukum hakam yang telah dikeluar daripada Quran dan hadis yang merupakan tata cara hidup contoh Tuhan kata kalau kamu nak berhubungan lawan jantina lelaki dan perempuan boleh jalan dia kahwin berzina tak boleh itu ketentuan Walaupun kedua-duanya prosesnya sama Zina pun bersetubuh Kahwin pun bersetubuh Tapi yang zina haram Yang kahwin tu halal Kamu boleh buat, ini cara dia Kamu nak kaya, kamu nak berniaga. Boleh, tapi riba tak boleh ada dalam tu Ini ketentuan, border dia Sempadan dia ini dipanggil syariatullah. Langgar yang ni jahanam kita. Okey. Yang kedua sunnatullah. Sunnatullah ni ialah hukum alam yang berlaku pada semua orang. Tak kiralah dia muslim, tak kiralah dia kafir, semua orang bersetuju dengan hukum alam ini. Contoh yang selalu saya bawa, satu orang bila mana dia lapar, dia kena makan. Dia carilah kaedah mana untuk tolak lapar. Dia tak akan boleh sama dengan makan. Macam mana nak hilang lapar? Bagi makanlah. Tak ada cara lain. Tak ada lah satu conclusion keluar satu hipotesis baru keluar orang yang lapar dia boleh hilang lapar dia dengan dia berlari pusing padang bola 30 kali hilang lapar dia makin lapar dia itu semua setuju Islam setuju Islam tak semayang pun setuju Islam semayang banyak pun setuju Cina pun setuju India pun setuju Cina tak ada agama pun setuju semua setuju nak hilang lapar kena makan ini sunatullah nak bagi untung dalam perniagaan dia kena buat perniagaan tak boleh dia duduk berpeluk tubuh di rumah nak bagi dia tu maju diri Ini sunatullah Nak bagi hilang mengantuk dia kena tidur Ini semua hukum alam yang berlaku pada semua orang okay. Jadi saya nak bagi clear cut di sini bahawasanya Inilah tata cara hidup manusia Sebab tu benda-benda yang dah melampau Benda-benda gaib yang dah melampau Kita tak bahas dalam perbahasan kita ni Walaupun kita tak menolak Ada benda-benda yang boleh mencari adat Macam mu'jizat Nanti di ujung-ujung dalam risalah ni kita akan bahas Mu'jizat, kita akan bahas karamah, kita akan bahas maunah, kita akan bahas istidraj, kita akan bahas sihir. Ini lima unsur ghaib yang boleh twist konklusi sunatullah. Contoh, nak bagi satu orang tu sampai dari satu titik A ke titik B. Daripada perleh nak pergi ke ke KL contoh. Dengan logik zaman sekarang, dia boleh guna beberapa jenis kenderaan. Dia boleh naik kereta api, ETS, dia boleh naik kapal terbang dia boleh naik kereta, dia boleh naik motor jalan kaki pun boleh, tapi lambat sampai ini umum hukum alam tapi sampai pada part benda yang mencari adat tiba-tiba datang satu konklusi kata boleh nak nak berpindah ataupun nak bergerak daripada perlis ke KL guna penyapu je naik penyapu macam Ali ni benda tu boleh berlaku? boleh berlaku tapi adakah itu perkara yang disebut sunatullah? tak itu mencari adat tapi tak betul lah cerita ahli sihir naik penyapu ni tuan-tuan bukan cerita Harry Potter Abdullah bin Mubarak menyebut benda yang sama maknanya para ulama' dulu pada zaman Imam Imam Bukhari dulu apa semua ni ahli sihir yang duk buat duk buat gaya naik naik penyapu ni memang ada pun by nya ada sebab ada disebut dalam kitab-kitab dahulu antara bentuk ataupun ciri-ciri ahli sihir ni ialah bergerak ke sana kemari dengan menggunakan miknasah, penyapu walaupun penyapu tu bukan tabiat kenderaan, cuma nak katanya sebahagian orang dia ingat, ada kali sihir naik penyapu, ke, ni cerita kartun, tak zaman dulu memang ada pun benda tu memang ada, maknanya pada zaman dulu memang benda tu berlaku pada zaman dulu okay. cuma itu bab lain manusia dia boleh tukar benda tu tapi benda tu tak termasuk daripada bab yang Tuhan redha okay. hubungan qadha dengan iradat Tadi kita dah sebut qada ketentuan qadar pemilihan dan berjalannya ketentuan sesuai pemilihan masyiah kehendak. Kalau Tuhan berkehendak, dia nak angkat darjat orang walaupun dari segi laluan dia tu belum sampai lagi, dia boleh buat. Okey. Kita tengok perbahasan dia. Sifat iradah dan juga masyiah. Iradah dan juga masyiah iaitu kehendak adalah sabit bagi Allah Azza wa Jalla dan kehendak Allah mengatasi kehendak makhluknya. Surah Al-Insan ayat yang ke-30. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah innallaha kana aliman hakim. Dan kamu tidaklah menghendaki sesuatu melainkan dengan kehendak Allah. Mana bila mana Allah Taala nak jalankan kehendak, dia boleh berjalan. Saya bagi contoh pada tuan-tuan, bab -tuan. masyiah ni. Masyiah ni maksudnya ketentuan Tuhan. Dari segi hukum akal, dengan umur dia, dengan profession dia, dia tak boleh kaya pada waktu itu tiba-tiba dengan kehendak Tuhan dia boleh kaya lebih kaya berbanding orang yang bekerja lebih pada dia itu kehendak Tuhan itu kehendak Tuhan maknanya bila mana Tuhan nak orang tu boleh dapat dia akan dapat dan Tuhan dia boleh bagi kehendak dia pada mana-mana orang sebab tu kita akan tengok ada orang dulu tak cerdik sekolah 5-6 tahun lepas pada tu cerdik Tiba-tiba jadi profesor apa-apa semua. Kawan-kawan yang sekelas dengan dia time sekolah rendah dulu pun kata, tak sangka mamak ni dulu belajar blur. Satu per dua dengan separuh pun tak boleh beza. Ada orang yang slow macam tu. Separuh tak tahu, satu per dua dia tahu. Ataupun satu per dua tak tahu, separuh dia tahu. Padahal benda yang sama. Dia slow. Okay. Tapi dua tiga tahun lepas tu dia meningkat. Itu kehendak Tuhan. Tuhan boleh angkat. Ataupun, okay. ini contoh jahat sikit lah. Okay. Tak ada kelayakan jadi pemimpin. Tiba-tiba naik jadi YB. Boleh jadi. Itu kehendak Tuhan. Saya tak sebut siapa-siapa. Umum. Dari segi tengok. Tak pernah sabah. Ha. Dia ni kawan-kawan sekolah dia kata. Muka dia ni tak pernah sabah dia Perdana Menteri. Last kali 10 tahun akan datang jadi Perdana Menteri betul. Kawan-kawan dia yang duk ejek dia. Itu semua pegawai bawahan dia. Itu kehendak Tuhan. Macam mana Firaun. Dia naik jadi pemimpin. Itu kehendak Tuhan. Dari segi satu satu part betul lah benda tu memang kehendak Tuhan. Okey. Tapi yang mengangkat dia tu kita tak kata kita redha itu kehendak Tuhan. Okay. Yang boleh berlaku sampai dia naik apa semua tu. Okey. Cuma saya kata kalau Tuhan berkehendak dia boleh berlaku. Perkara tu boleh boleh berlaku. Ada orang dia fikir macam-macam nak bagi dapat tapi Tuhan tak berkehendak. Dia pergi rawatan tu, dia pergi rawatan ni, dia ambil perlindungan tu, dia ambil perlindungan ni. Akhirnya segala apa yang diambil itu tidak menatijahkan seperti mana yang dia nak itu ialah masuk dalam masyiatillah ketentuan Tuhan sebab tu kalau tuan-tuan tengok apa nama ni di negara-negara Arab ni bila mana dia orang bila mana kita tengok televisyen di negara Arab ni dia macam di Malaysia lah berita lepas pada tu ujung dia akan sebut kajian cuaca tempatan dia sebut kawasan ni berkabus, kawasan ni mendung, kawasan ni hujan. Dulu di Jordan dia ada isu. Bila mana pembaca berita ni dia sebut macam tu je. Dia tak tutup dengan ujung tu bi Atillah, dengan kehendak Tuhan. Sampai naik dan digezekkan dalam fatwa di Jordan. Pembaca berita baca bab cuaca ni ujung kena sebut bi Atillah Imma dia Muslim ataupun dia Kristian sebab Kristian di Jordan ni dia dua je Kristian itu agama selain pada pada Islam okay. tempat kita di TV kita ni tak tahulah. saya pun lama tak tengok TV juga okay. tapi saya rasa tak ada sebut pun kan. mana bila, bila mana dia baca cuaca okay. perlis hari ni akan hujan dia tak sebut dengan kehendak Tuhan dia tak akan sebut walaupun benda tu nampak aja simple tapi itu ialah bab keterikatan akidah seorang muslim sebab cuaca kata hujan lalai tengok panah terik tempat lain panah terik dalam hujan banjir pun okey mana yang benda tu boleh berlaku dengan kehendak tuhan dengan kehendak tuhan itu maksud dia masyiatillah perenggan bawah daripada ayat al-quran tu tidak berlaku sesuatu melainkan dengan takdir allah kehendak allah pasti terjadi dan terlaksana sama ada yang baik atau buruk semuanya mengikut kehendak allah dan iradah allah terbahagi kepada dua Pertama ialah iradah qadariyah kauniyah dan kedua ialah iradah syar'iyah diniyah amriyah. Yang pertama berkait dengan rububiyah dan yang kedua berkait dengan uluhiyah. Iradah kauniyah ialah iradah yang merangkumi semua makhluk dan berkait dengan kejadian alam dan ini luar daripada ikhtiar manusia. Firman Allah Taala kita baca terjemahannya muka surat 45 tu surah al-an'am ayat yang ke-125 Maka sesiapa yang Allah kehendaki untuk memberi hidayah petunjuk kepadanya Nescaya dia akan melapangkan dadanya membuka hatinya untuk menerima Islam Dan sesiapa yang Allah kehendaki untuk menyesatkannya Nescaya ia akan menjadikan dadanya sesak Sempit sesempit-sempitnya Seolah-olah ia sedang mendaki naik ke langit dengan susah payahnya Ayat ni perbahasan iradah kauniah, okay. Iaitu Allah Ta'ala bila mana dia Tetapkan orang tu tak dapat, tak dapat Itu ialah bab kehendak dia dan kemampuan dia walaupun didatangkan berpuluh hujah contoh paling mudah ialah pak menakan Nabi Abu Talib Nabi itu anak menakan dia duduk dekat dengan Nabi hari-hari pelihara Nabi, bela Nabi daripada Nabi belum kahwin sampai Nabi kahwin tapi bila mana Nabi cerita tentang Tauhid tak makan dia Tauhid tak makan langsung dia bukan orang yang menentang dia bukan jenis orang yang bila mana Nabi cerita Muka dia cengih, dia marah, dia halau Nabi keluar tak Dia dengar Cuma dia beri alasan Tak apalah Muhammad kamu nak pakai yang kamu pakai Tapi aku tak akan tukar Dia bukan macam Macam ayah Nabi Ibrahim Azab Since Nabi Ibrahim cerita saja Tentang Orang oh, kata apa Tentang uh, Tauhid Dia kata apa Refuse Dia bertindak macam Tak suka dengar benda tu Okay. Sebab tu kita tengok, zaman kita ni macam tu lah. Ada orang kita cerita berapa kali pun. Dia tak akan makan. Sebab tu orang yang kerja seru orang, kempen orang ni, dia kena ada persen yang dia kena letak. Dalam seruan dia tu, tak semua orang akan sahut. Supaya dia tak stres waktu dia tak tak dapat capai KPI tu. Sebab ada orang dia tak letak. Saya bercakap ataupun saya ceramah depan orang ni, saya dah boleh letak 50 orang mesti akan ikut No Benda tak berlaku Itu dia panggil iradah kaunia Kalau Tuhan tetapkan Dia tetapkan Sebab tu kita akan tengok Ada orang Dia tak bercakap pun Kita tak bercakap dengan dia Dia suka kita Kita tak bercakap apa pun Dia suka Itu ialah iradah kaunia Kita boleh lalu azan dulu Okay Saya Sempurnakan sikit saja Kita akan berhenti sini Dan kita akan sambung minggu depan Tempat ni baliklah. Okay iradah kauniyah bila mana Tuhan tetapkan satu orang tu dia tak akan berubah ini bab daripada kehendak dan juga kuasa Tuhan macam contoh kita bagi tadi itu Abu Talib kalau dia tak terima Tuhan dah tetapkan dia tak terima kita tak boleh kecoh macam mana dan akhirnya Tuhan kalah kita pula menang tak akan berlaku macam yang saya, saya, saya sebut tadilah bila mana kita ni menyampaikan sesuatu pada orang kita kena ada persen Orang tak terima dan tak boleh setuju pada semua benda yang kita sampaikan. Dan sifat manusia macam itulah. Kita tak cakap kalau, kalau Tuhan jadikan dia suka pada kita. Tak cakap apa pun dia suka. Tak cakap apa pun dia suka. Dan ada sebahagian orang, bila mana Tuhan jadikan dia tak suka pada kita, kita tak cakap apa pun, tak keluar apa-apa pandangan kontroversi pun, dia dah marah dah. Lagi keluar, lagi dia marah. Okay. Itulah sifat manusia. Kalau kita tak cakap apa-apa, dia cari pasal nak suruh kita cakap sesuatu. Ha, itu normal bagi bagi manusia. Sebab itu ketentuan Tuhan. Hati kita tak boleh nak adjust. Sebab itu ialah kuasa Tuhan. Ini ialah part supaya kita sedar. Bila mana kita belajar bab ni, dia akan menjadikan satu orang tu sedar. By reality, inilah kehidupan. Mana kalau kita jumpa orang, kita tak perlu stres lama-lama. Stres tu memang ada manusia ringkat awal dia kena hentaman. Tapi kalau kita layan, dia hanya buang masa sebab kita tidak ada kuasa dan itu bukan bulatan yang kita boleh kuasai. Yaitu pendirian orang ataupun kemahuan orang sebab itu ialah iradah kauniah yang telah berjalan daripada Allah ke atas orang tu. Okay. Jadi kita berpada situ untuk malam ni, moga Allah Taala beri rahmat dan berkat. Insya-Allah kita akan sambung di sini lagi, iaitu kita akan bahas iradah syariah pula lepas pada ni. Moga Allah Taala beri pada kita rahmat dan berkat. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh